Satu. Padi sah. Satu. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Amudi. Padi sah. Padi sah. Papane di pan bajing. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Sah. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Kelapa sah. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Padi bro. Padi sah. Padi. Padi sah. Padi sah. Padi sah. Padi sah.